Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan membuat amali sains tahun 6 dalam bidang pembelajaran kestabilan. Tajuk amalinya adalah mengeksperimen untuk menentukan faktor yang mempengaruhi kestabilan objek. Mari kita buat bersama-sama. Bagi eksperimen pertama, Tujuannya adalah eksperimen pertama tentang faktor ketinggian. Jadi tujuannya adalah menyiasat faktor ketinggian yang mempengaruhi kestabilan objek. Alat dan bahan yang digunakan adalah gelung tisu, botol air dan sekeping karbon. Kemahiran manipulatif dalam amali ini ialah mengguna dan mengendalikan peralatan dan bahan yang betul. Kemahiran manipulatif kedua ialah menyimpan peralatan dan bahan sains dengan betul dan selamat selepas digunakan. Langkah-langkah eksperimen Yang pertama, letakkan gelung tisu di atas kabot. Kedua, condongkan kabot dan ketiga perhatikan gelung tisu yang jatuh terlebih dahulu Semasa membuat amali ini perlu ada langkah berjaga-jaga dan teknik yang betul yang perlu kita buat iaitu pastikan eksperimen di tempat yang tidak berangin yang kedua, berhati-hati semasa menggunakan alatan tajam seperti gunting atau pisau. Ini adalah amali yang pertama iaitu uh, menyiasat faktor ketinggian yang mempengaruhi kestabilan objek. Baik. Uh, pernyataan masalahnya di sini ialah bagaimanakah ketinggian mempengaruhi kestabilan objek? pemboleh ubah di sini kalau kita tengok di sini pemboleh ubah dimanipulasi ialah ketinggian objek, ketinggian objeknya berbeza. Kemudian bergerak balasnya ialah kestabilan objek, dimalarkan ialah jenis objek iaitu menggunakan gelung tisu. Mari kita perhatikan. Apabila kadbod itu dicondongkan, okey. Baik, kita akan dapati gelung tisu yang paling tinggi jatuh terlebih dahulu. Jadi, hipotesisnya adalah semakin bertambah ketinggian objek, semakin berkurang kestabilan objek. Kita akan tengok amali yang kedua. Masih lagi faktor ketinggian. Okey, kita perhatikan sekali lagi yang tadi. Ya, yang tinggi jatuh dahulu diikuti yang kedua, yang rendah masih lagi stabil. Okay. Seterusnya menggunakan dua botol air yang berbeza ketinggiannya. Mari kita tengok. Ya, sama juga seperti tadi. Okey, bertambah ketinggian objek maka berkuranglah kestabilan objek tersebut. Kita akan menulis data. Di sini kemahiran proses sainsnya ialah mentafsir data. Jadi um, objek yang tinggi tidak stabil, objek yang rendah stabil. Kesimpulannya adalah hipotesis diterima. Hipotesis awal tadi diterima iaitu semakin bertambah ketinggian objek, semakin berkurang kestabilan objek. Sekarang kita akan beralih kepada eksperimen kedua. Eksperimen kedua ni ialah tentang faktor luas permukaan tapak. Jadi apakah tujuannya? Tujuannya adalah untuk menyiasat faktor luas permukaan tapak mempengaruhi kestabilan objek. Pernyataan masalahnya adalah Bagaimanakah luas permukaan tapak mempengaruhi kestabilan objek? Di sini kemahiran proses sainsnya adalah meramal. Hipotesis. Hipotesis ialah ya, adalah semakin bertambah luas tapak objek, semakin bertambah kestabilan objek. Pemboleh ubah dalam eksperimen kedua ini ialah dimanipulasikan keluasan tapak objek, bergerak balas ialah kestabilan objek dan dimalakan ialah jenis objek. Yang kelima, alat dan bahan yang digunakan adalah dua sel kering berlainan saiz, satu bersaiz besar, satu lagi kecil. Kedua, kita guna gabus dan lidi dan sekeping kabut. Langkah eksperimennya, okey, di sini langkahnya ialah pertama letakkan sel kering di atas kabut. Condongkan kabut itu, perhatikan sel kering yang jatuh terlebih dahulu. Sekarang kita akan uji dan lihat bersama-sama amali yang kedua ini iaitu faktor luas permukaan tapak. Okay. Aa, kalau kita tengok pemboleh ubah manipulasinya di sini ialah saiz aa, luas tapak pada sel kering ini. Satu besar, satu lagi kecil. Okay. Apabila dicondongkan, kepingan karbon. Okey, didapati luas tapak yang kecil itu akan jatuh terlebih dahulu. Jadi hipotesisnya di sini apa? iaitu semakin bertambah luas tapak objek, semakin bertambah kestabilan objek. Kita akan tengok amali yang kedua. Okey, amali yang kedua ni ialah uh, meletakkan lidi pada gabus. Okey, satu luas tapaknya adalah besar, satu lagi kecil. Mari kita tengok. Okey. Nampak stabil. Luas tapak yang besar, uh, walaupun dicondongkan agak tinggi, tetap tidak jatuh. Okey, jadi uh, di sini kita boleh nampak semakin bertambah luas tapak objek, semakin bertambah kestabilan objek tersebut. Baik, data yang kita akan tulis di sini ialah luas tapak besar ia stabil, manakala luas tapak kecil tidak stabil. Kesimpulannya di sini adalah hipotesis dan yang awal tadi yang kita buat diterima iaitu semakin bertambah luas tapak objek semakin bertambah kestabilan objek faktor-faktor kestabilan faktor kestabilan ada dua. Yang pertama ialah faktor ketinggian objek atau faktor ketinggian suatu binaan. Ketinggian suatu objek mempengaruhi kestabilan iaitu ketinggian objek yang rendah menjadikan suatu binaan itu lebih stabil dan tidak mudah tumbang atau runtuh. Perhatikan kedua-dua objek yang dimasukkan ke dalam kotak Apabila digoncang kotaknya didapati objek yang mempunyai ketinggian yang lebih tinggi telah jatuh terlebih dahulu. Ini menunjukkan ketinggian suatu objek mempengaruhi kestabilan sesuatu objek tersebut. Faktor kestabilan yang kedua adalah luas tapak objek. Luas tapak objek yang besar akan menjadikan suatu binaan itu lebih stabil dan tidak mudah tumbang atau runtuh. Video ini menunjukkan luas tapak objek yang kecil akan menyebabkan ia kurang stabil dan mudah tumbang. Kesimpulannya, secara keseluruhan daripada eksperimen satu dan eksperimen kedua, baik, objek yang stabil mestilah rendah dan mempunyai luas tapak yang besar. Manakala, objek yang tidak stabil, dia tinggi dan luas tapaknya kecil. Ini adalah laporan bertulis bagi amali yang telah kita buat. Baik, cara-cara menulisnya ialah ini untuk eksperimen pertama, faktor ketinggian objek. Pertama, perlu ada tujuan. Kedua, penyataan masalah. Ketiga, hipotesis. Empat, pemboleh ubah. Lima, alat dan bahan. Seterusnya. Enam, langkah-langkah tujuh data yang kita perolehi dan lapan kesimpulan. Ini pula ialah laporan bertulis bagi eksperimen kedua iaitu faktor luas permukaan tapak objek. Sama juga seperti tadi. Okay, semoga memberi manfaat kepada semua. Sekian, terima kasih.